Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Dr. Fatih Badri Al-Haddad, CEO Yayasan Pelancongan Negara. Hari ini ingin mengambil kesempatan untuk berkongsi pandangan dan hala tuju berkaitan dengan pembukaan semula sektor pelancongan negara tidak lama lagi. Untuk makluman semua, Yayasan Pelancongan Negara ini telah ditubuhkan pada 2017 oleh pengerusi pemegang amanah yayasan sendiri, iaitu Yang Berhormat Datuk Seri Shaka Shamsuddin selaku Esko Pelancongan Negeri Pahang. Sepanjang penubuhan pada tahun 2017 sehingga kini, kita telah melakukan pelbagai aktiviti-aktiviti kebajikan. Cumanya, pada tahun ini kita telah mengorak langkah dan menyusun semula strategi Yayasan Pelancongan Negara bagi membantu penggiat-penggiat, pengusaha-pengusaha pelancongan di dalam mendepani pembukaan semula sektor pelancongan. Seperti kita sedia maklum, kita telah 2 tahun tidak dapat melakukan apa-apa perniagaan dan ini sangat menjejaskan. Bukan hanya kepada pengusaha pelancongan sendiri, malah kepada pekerja-pekerja yang terlibat di dalam sektor pelancongan ini. Untuk makluman, kita telah banyak mendengar, banyak membaca di dalam akhbar dan juga portal-portal berita berkaitan dengan kegusaran dan tekanan yang telah dialami oleh pengusaha-pengusaha pelancongan. Ini bukan sahaja melibatkan penutupan perniagaan seperti hotel. Lebih daripada 120 hotel telah ditutup. Agensi pelancongan, dalam lebih daripada 7,000 agensi pelancongan telah ditutup. Dan begitu juga kepada pengusaha-pengusaha bot, pengusaha bas dan pelbagai lagi yang terkait dengan industri pelancongan. Kita semua suffer di dalam semasa pandemik ini. Justru itu, Yayasan Pelancongan Negara telah menyusun semula strategi yang ini menerusi 3 teras utama, iaitu kebajikan, pendidikan dan keusahawanan. Yang mana kita telah menyusun daripada segi kebajikan, kita akan memberi bekalan bakul makanan kepada para pekerja yang terlibat di dalam sektor pelancongan ini. Mereka akan kita berikan bakul makanan yang mana mereka boleh, kita akan bekerjasama bersama dengan persatuan-persatuan pelancongan untuk mengenal pasti berapa ramaikah ahli-ahli mereka yang mempunyai pekerja yang telah terlibat di dalam pekerjaan sektor pelancongan ini. Dan dari itu kita akan menyusun dan menghulurkan bantuan daripada segi bakul makanan. Yang kedua adalah, strategi kedua adalah keusahawanan. Yang ini lebih melibatkan kepada bangkit semula di dalam menghadapi pembukaan semula sektor pelancongan. Khusus-khusus seperti asas pentadbiran, asas produk-produk pelancongan yang mana kita akan libatkan pelbagai sektor di dalam agensi-agensi kerajaan untuk membantu para penggiat industri pelancongan ini sendiri. Dan seterusnya, strategi kita yang ketiga adalah pendidikan. Pendidikan ini pada kami adalah sangat penting, di mana di dalam tempoh 2 tahun yang kita tidak punya pekerjaan ini, telah ramai daripada laporan-laporan akhbar, daripada laporan-laporan agensi-agensi yang terlibat memaklumkan bahawa peratusan bunuh diri sepanjang tempoh Januari sehingga Jun ini sudah menghampiri jumlah sepanjang tahun lepas. Maksudnya di sini, begitu ramai yang telah mengambil jalan untuk bunuh diri. Jadi dari segi pendidikan ini, kita akan cuba mendidik mereka yang terlibat untuk
mencari jalan keluar kepada mereka supaya dapat menguruskan tekanan mereka. Yang ini adalah satu benda yang penting, yang mana kita memang mengharapkan agar semua dapat memberikan sokongan di dalam kita membantu menyelesaikan masalah seperti bunuh diri ini. Ini antara tiga teras utama. Dan untuk mencapai strategi-strategi ini dan untuk menjayakan strategi-strategi yang telah kami aturkan, kami akan bekerjasama bersama dengan syarikat-syarikat korporat, agensi-agensi kerajaan dan juga badan bukan kerajaan sendiri, yang mana kita mengharapkan daripada bantuan-bantuan ini, daripada segi kewangan, expertise atau apa sahaja yang boleh membantu kita untuk mencapai apa yang telah kita susun. Jadi kami dengan rasa terbuka mengalu-alukan kepada sesiapa yang ingin turut serta bersama kami di Yayasan Pelancongan Negara, boleh berhubung dengan kami dan kita akan mengorak satu langkah untuk menjayakan Yayasan Pelancongan Negara ini demi menyemarakkan kembali sektor pelancongan kita. Mungkin kita akan berjumpa lagi dalam masa akan datang. Sehingga itu, saya undurkan diri saya dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.